Dalam video kali ini saya nak kongsikan berkandangan wakaf ASNB. Saya tengok video ini sampai habis, okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera sedaikal. Selamat datang ke YouTube channel Dakan. Pada kali ini saya nak kongsikan berkenaan dengan wakaf ASNB, di mana pihak ASNB telah melancarkan wakaf ASNB atau ASNB wakaf, di mana kita boleh mewakafkan kita punya pelaburan, pelaburan yang ada di ASNB dari mana-mana unit lah yang kita ada, untuk kita wakafkan dan kemudian akan digunakan untuk aktiviti-aktiviti wakaf lah. So macam mana dia bertindak? So kita dah tengok dalam website ASNB wakaf ni. So kat sini ada definition untuk wakaf, apa itu wakaf, dan saya rasa mostly orang Islam tahulah apa itu wakaf, iaitu mana kita menetapkan sebahagian daripada harta kita untuk digunakan untuk kebajikan lah, untuk kepentingan awam dan juga untuk kira untuk pahala berpanjangan, sama termasuklah kalau kita dah meninggal nanti, insyaAllah kita punya pahala wakaf tu akan kita terima lah, insyaAllah, kalau kita ada berwakaf salah satu daripada kita punya amalan lah. So bagus, kalau bagusnya ASNB ni kalau dia dia dah ada wakaf ni, so dia membantu untuk memudahkan wakaf secara online lah. Banyak je sebenarnya platform-platform untuk wakaf online, tapi ASNB wakaf ni adalah salah satu daripada platform yang kita boleh gunakan untuk berwakaf secara online lah. So kat sini ada definition, lepas tu ni dia punya hadis lah ataupun hadil dia. So kat sini wakaf ANB dia ada cerita sikit, so kelebihan-kelebihan dia. So mostly secara umumnya wakaf ASNB ni ialah kita mewakafkan apa yang kita dah ada. Maksudnya contohlah dalam ASNB, mana-mana produk ASNB lah yang ada, sama ada harga tetap ataupun harga berubah ni. So yang kita ada, kita boleh wakafkan sebahagian ataupun semualah, sebab dia ada minimum berwakaf tu berapa. So kalau dia ada berbeza lah, harga tetap ataupun harga berubah, unit amanah saham yang kita dah wakafkan tu akan diberikan kepada Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, dan kemudian dividen ataupun keuntungan daripada kita punya unit saham ataupun unit ASNB yang kita wakafkan tu akan digunakan untuk pembangunan ataupun projek-projek wakaf lah, macam tu. So ini contohnya daripada kesihatan, pendidikan, pemerkasaan komuniti dan juga misi kemanusiaan. So ini adalah projek-projek wakaf yang termasuk dalam projek ASNB wakaf ni. So kat sini kemudian ada konsep, kita boleh tengok sini. So konsep ASNB, wakaf ASNB. So pelaburan unit amanah anda. So sebelum anda nak wakafkan, anda kena melabur dalam ASNB lah, mana-mana produk ASNB. Tak kisahlah sama ada harga tetap ataupun harga berubah ni, anda boleh beli mana-mana saham, ataupun anda memang dah ada ASB, anda boleh wakafkan sebahagian daripada ASB anda lah. Itu contohnya lah, kalau harga tetap ni ASB kan. So katanya mula-mula anda kena beli, ada pelaburan unit amanah anda. Lepas tu bila anda dah beli, anda ada akad wakaf. Akad wakaf ni pasti saya tunjukkan. Lepas tu yang kita dah wakafkan akan diberikan kepada Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan sebagai pemegang amanah, unit-unit amanah yang kita dah wakafkan tu. Lepas tu mana-mana pulangan daripada kita punya unit wakaf tu akan digunakan untuk projek-projek wakaf lah. So ini contoh dia untuk pengagihan. Contoh macam kita dah wakafkan 100,000 unit, so ni akan diberikan kepada Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan. Lepas tu bila ada pendapatan ataupun pembayaran dividen, dia akan masuk ke akaun pengagihan wakaf. So daripada akaun pengagihan wakaf tu akan diberikan kepada dua lah, untuk projek wakaf dan juga untuk fee tahunan, mana-mana fee, yuran dan lain-lain yang berkaitan dengan wakaf ni lah. Sebab dalam projek ni pun ataupun dalam wakaf ASB ni still ada pekerja-pekerja, ada fee dan melibatkan banyak pihak lah. So still ada fees lah, walaupun fees tu kita tak perlu bayar, tapi dia akan ambil daripada kita punya dividen lah. So tak apa, tapi apa yang penting adalah kita punya wakaf tu akan berjalan selama-lamanya. Apa yang kita unit yang kita wakafkan, contoh 1000 unit yang kita wakafkan tu ialah wakaf selama-lamanya. Anda tak boleh redeem balik lah, maksudnya anda
nak wakaf tiba-tiba nak ambil balik, ha, tak boleh. So bila anda wakafkan, dia akan kekal selama-lamanya, sama ada anda hidup ataupun bila dah meninggal dunia pun dia akan still berjalan lagi. So itu adalah sebahagian daripada anda punya pelaburan akhirat jugalah. Macam sebelum ni saya ada terangkan berkenaan dengan pelaburan akhirat, antara pelaburan yang insyaAllah tak akan rugilah. So kalau anda nak walaupun sikit, at least dia berpanjangan pun lagi untunglah daripada anda buat sikit lepas tu tak berpanjangan ataupun tak berterusan. Kalau anda berwakaf ni, insyaAllah daripada anda hidup sampai anda meninggal, insyaAllah ada bahagian untuk anda lah. Ok, ni dia punya konsep. Lepas tu untuk cara berwakaf ada dua. Mostly yang pertama, anda boleh pergi ke ejen-ejen macam biasa, ke kaunter, ataupun cara paling mudah ialah dengan menggunakan MyASNB ataupun aplikasi ASB ASNB ni lah. Ok, sebelum ni saya ada terangkan berkenaan dengan ASNB ni. Anda boleh tengok video berkenaan dengan cara macam mana nak buka akaun ASB dengan menggunakan MyASNB ni. So bila anda dah ada akaun ASB ataupun ASNB ni, anda boleh beli produk-produk yang ada kat ASNB ni. Bila anda dah beli, barulah anda boleh wakafkan sebahagian yang anda dah ada. Anda tak boleh apa wakafkan benda yang anda tak ada lah. So macam ni secara mudahnya lah, dia ada tunjuk sini. Sebab sekarang ni saya buat video ni malam, so saya tak boleh nak tunjukkan sebab apa, sebab bila malam dia dah offline dia punya sistem, so memang tak boleh lah untuk beli. So step dia mudah je sebenarnya. Kalau anda pergi dekat anda punya aplikasi MyASMB tu, ada satu bahagian bila anda dah login, ada bahagian wakaf. Anda tekan je wakaf tu, lepas tu anda pilih permohonan wakaf baru, lepas tu anda pilih nama unit amanah. So unit amanah ialah unit amanah yang anda memang dah ada. Kalau anda tak ada apa-apa pelaburan dalam ASNB ni, anda tak boleh wakaf lah. So anda kena buat pembelian ataupun pelaburan dulu, lepas tu barulah anda boleh wakafkan sebahagian daripada pelaburan anda. Jadi minimum lah, kalau untuk harga tetap ASB 2 tu ialah minimum RM1,000, ataupun kalau untuk lain-lain produk yang harga berubah, mostly ialah 1,000 unit. So anda ada pilihan lah. Kalau anda ada nak RM1,000, anda boleh beli ASB atau ASB 2 ke mana-mana lah. Lepas tu anda boleh wakafkan, anda boleh wakafkan anda punya unit amanah tu lah. Okay, terma dan syarat ni anda boleh tengok. Okay, jumlah minimum wakaf so tu unit amanah harga tetap dan harga berubah harga silam, iaitu RM1,000 minimum, ataupun unit amanah harga berubah harga hadapan, yang ni je market price lah ni. So harga ialah 1,000 unit, so maksimum tiada had. Had maksimum individu ASB dan ASB 2 ni sama juga. So macam ni, macam saya cakap tadi, dia untuk unit ASB dan ASB 2 merangkumi kelayakan had pelaburan individu. Contoh macam saya kata, maksimumkan RM200,000. So katakanlah jumlah pelaburan yang ada adalah RM150,000 ataupun RM150,000 unit. So bila dia dah wakafkan 30, so dia punya total tetap RM150,000. Cuma baki boleh beli ialah RM50,200 lah. So dia termasuk yang anda wakafkan tu, termasuk dalam limit yang RM200,000 tu lah untuk ASB dan ASB 2 lah. Okay, untuk yuran anda boleh tengok sini, dia punya percentage untuk yuran yang saya bagi, yang beritahu tadi, daripada kita punya keuntungan. So bila ada keuntungan, so keuntungan tu akan dibagi kepada dua, iaitu untuk projek wakaf dan satu lagi untuk yuran tahunan lah, ataupun yuran yang dikenakan untuk wakaf ASNB ni. So dia ada yuran mentadbiran 6.5% daripada dividen, yuran mutawali 5%, dan yuran perkhidmatan RM15 per wakaf untuk setahun yang akan ditolak daripada dana manfaat yang terkumpul. So siapa yang tak boleh berwakaf, anda kena, hanya orang yang mempunyai hak mutlak kepada unit amanah tu je lah yang boleh. Contoh kalau anda buat pelaburan daripada pembiayaan, anda tak boleh, sebab itu macam hutang kan, anda tak boleh nak wakafkan benda yang anda hutang. Lepas tu ada skim pelaburan ahli daripada KWSP, dan juga jumlah minimum yang perlu dikekalkan dalam setiap dana yang dihibahkan itu 1,000 unit untuk hibah amanah dan pengisytiharan amanah. Dan lagi satu, anda boleh tetapkan waris. So setiap bulan, setiap tahun daripada pelaburan ASNB wakaf ni, dia akan bagi macam statement lah. So bila kita hidup, kita akan dapat statement tu setiap tahun lah. Tapi kalau kita dah meninggal, so dia, kita boleh tetapkan kita punya waris lah untuk terima statement tu setiap tahun. So kita boleh tetapkan tu juga di dalam aplikasi tu lah. Okay, kalau anda tengok sini, tambah penerima
penerima notis ni lah. So penerima notis ni ialah seorang saja yang mana biasanya waris lah daripada kita punya keluarga. Kalau kita dah meninggal, orang ni akan menerima notis untuk kita punya wakaf tu lah. Ok, itu saya. Pada saya, ASNB wakaf ni adalah satu yang baik. Kalau anda ada duit lebih, anda ada kemampuan untuk berwakaf, anda boleh gunakan platform ni untuk berwakaf. Kenapa? Wakaf adalah salah satu pelaburan yang insya Allah takkan rugilah. Ok, itu saya. Jika ada apa-apa soalan, tekan komen dan sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.